إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم قلوا رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalin haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka barakati syarifah an tuhimala dunya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Untuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini maghrib ni untuk Masjid Bandar Desa Jaya Kepong, Masjid Al-Faizin. InsyaAllah sama-sama share untuk Masjid Al-Faizin Desa Jaya Kepong. Mohon share. Mohon share insyaAllah. Mohon share. InsyaAllah share di Masjid Desa Jaya Kepong, Masjid Al-Faizin insyaAllah. Okey, insyaAllah. Ulang balik insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. InsyaAllah kita mulakan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah Desa Jaya Kepong insyaAllah. Muka surat kitab hari ini muka surat 22, bab masih lagi dengan beratnya maut dan kengeriannya. Untuk Masjid Desa Jaya Kepong insyaAllah Al-Faizin insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Muka surat 22 insyaAllah.
Syakik bin Ibrahim berkata, orang-orang sependapat dengan saya dalam 4 macam, tetapi perbuatan mereka berlawanan. Ya. Orang-orang berpendapat dengan saya dalam 4 macam, tetapi perbuatan mereka berlawanan. Pertama, mereka mengaku sebagai hamba Allah, tetapi orang yang merdeka bebas. Kedua, mereka mengaku Allah menjamin rezeki, tetapi hati tidak tenang bila tidak ada kekayaan. Yang ketiga, mereka berkata akhirat lebih baik dari dunia, tetapi mereka hanya mengumpulkan harta untuk dunia semata-mata. Yang keempat, mereka mengaku pasti akan mati, tetapi berbuat seperti orang-orang yang tidak akan mati. Syakik Ibrahim. Ya. Kita tengok poin yang pertama, mereka mengaku sebagai hamba Allah, tetapi berbuat seperti orang yang merdeka bebas. Ni dipesankan ulama-ulama. Ya. Perbuatan mereka berlawanan, iaitu mengaku sebagai hamba Allah Ta'ala tapi berbuat perangai seperti orang yang merdeka bebas. Maksudnya dia mengaku hamba Allah Ta'ala tapi tak mau mengikut undang-undang dalam Al-Quran, maksudnya mengikut undang-undang yang Allah telah tunjukkan. Dia tidak bebas, tapi mengaku hamba Allah Ta'ala. Yang kedua, mereka mengakui Allah SWT penjamin rezeki, tetapi hati tidak tenang bila tidak ada kekayaan di tangan mereka. Yakin dengan Allah yang beri rezeki, tapi tak yakin. Tidak tenang bila tidak ada kekayaan. Dia nak senantiasa kaya, senantiasa senang ataupun tidak merasa susah. Yang ketiga, mereka berkata akhirat lebih baik dari dunia, tetapi mereka hanya mengumpulkan harta untuk dunia semata-mata. Tahu akhirat tu lagi baik daripada dunia, tetapi masih lagi meneruskan bab dunia sahaja. Tu, dia tahu akhirat lebih baik pada dunia, tapi mereka hanya mengumpul harta untuk bab dunia saja, memuaskan hati sendiri. Yang keempat, mereka mengaku pasti akan mati, tetapi perbuatan mereka seperti orang yang tidak akan mati. Dia mengaku bab mati betul, bab mati benar, tetapi perangainya berbuat seperti orang yang tidak akan mati. Tidak takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Abu Darda atau Salman Al-Farisi atau Abu Zar berkata, 3 macam mengagumkan saya sehingga aku ketawa, dan 3 yang menyedihkan aku hingga menangis. Adapun yang mentertawakan, pertama, orang yang panjang angan-angan hidup padahal ia dikejar oleh maut, sama sekali tidak memikirkan akan mati. Tu. Ya, tersenyum dia, tertawa dia pasal apa? Yang pertama, orang yang panjang angan-angan hidup, tak cukup-cukup dengan bab hidup, padahal dia terlupa dia dikejar oleh maut, dan sama sekali tidak memikirkan akan mati. Dia tak fikir langsung, dia terlupa dia akan mati. Yang kedua, orang yang lupa terhadap maut padahal maut mengejar ataupun tidak lupa padanya. Ya. Orang yang lupa bab mati, dia terlupa yang mati tidak akan lupa padanya. Yang ketiga, orang yang tertawa padahal ia belum mengetahui apakah Allah redha pun muka. Tu, ya, orang yang seronok sangat, yang hebat sangat, happy sangat, ia belum mengetahui apakah Allah redha padanya ataupun murka. Ini kena ya, kena renung diri kita sendiri. Adapun yang menangiskan aku ialah pertama, berpisah dengan sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW dan kawannya. Hilang kawan, ya, berpisah dengan kawan-kawan bersama dengan Rasulullah SAW. Sedih. Pasal apa? Sahabat yang hebat, sahabat-sahabat yang memperjuangkan Islam tu. Yang kedua, memikirkan,
Ya, memikirkan dahsyatnya maut bila tiba saatnya. Bimbang dia, menangis pasal apa? Bimbang dengan bab maut ataupun bab mati. Bila tiba masanya, apa akan terjadi dengan kita. Yang ketiga yang menangiskan Abu Darda ialah yang ketiga, memikirkan kelak bila berhadapan kepada Allah akan diperintahkan ke mana aku ini. Apakah ke syurga ataupun ke neraka. Menangis dia. Sama ada dia ada dua tempat, iaitu kalau tak masuk syurga, dia akan pasti masuk ke dalam neraka. Itu yang bimbang. Ya, kita pun kena renung. Ya. Antara kita menangis pasal apa? Bimbang. Kita tak tahu sama kita ke syurga ataupun neraka. Rasulullah SAW bersabda, "Lau ta'lamul hayawanatu al-bahaimu ma ta'lamuna minal maut ma akaltum lahma sami." Rasulullah SAW bersabda, andaikan binatang-binatang itu mengetahui tentang mati sebagaimana yang kamu ketahui, nescaya kamu tidak dapat makan daging binatang yang gemuk selamanya. Binatang tak tahu pasal mati. Pasal apa? Binatang tidak mengetahui kebenaran mati. Akhirnya dia tak tahu langsung. Kalau dia tahu, dalam hadis ni memberitahu, kalau binatang tahu, susah kita nak cari binatang yang elok ataupun binatang yang gemuk. Semuanya tak jadi makan. Pasal apa? Memikirkan bab kematian. Abu Hamid Al-Alafah berkata, siapa yang sering ingat mati, maka dimuliakan dengan 3 macam. Ya, siapa yang sering ingat mati, maka dimuliakan dengan 3 macam. Segera bertaubat, yang pertama. Ya, yang pertama, dia segera bertaubat. Yang kedua, terima terhadap rezeki yang ada. Dia tidak tamak. Ketiga, dan tangkas beribadah. Pertama, segera bertaubat. Bimbang dia, kematian dia, bila-bila masa. Ya, bila-bila masa akan berlaku kematiannya. Dia segera bertaubat. Ya, tak tangguh, tak tunggu pencen, tak tunggu tak ada kerja, tak tunggu tak ada kerja, tak tunggu masa yang kemudian tak menangguh. Pasal apa? Kebimbangannya. Mati itu bila-bila berlaku. Ni, ya, dia segera bertaubat. Yang kedua, terima terhadap rezeki, yakni tidak tamak. Bersyukur dia. Orang yang ingat mati ni, ya, dimuliakan. Yang pertama, bertaubat. Yang kedua, tidak tamak. Ada bab qanaah, ada bab syukur. Sikit pun dia bersyukur, banyak lagi dia bersyukur. Nampak? Tu. Ya, rezeki dia terhadap rezeki dia tidak tamak. Tanda orang-orang yang sering ingat mati, Allah muliakannya. Yang ketiga, tangkas beribadah. Orang yang ingat mati dimuliakan Allah. Yang ketiga iaitu tangkas beribadah. Maksudnya dia tak tangguh bab ibadah dia. Selagi dia ada umur, selagi ada dia kekuatan, dia terus beribadah. Sehinggalah bab kematiannya, maksudnya dia tidak menangguh. Pasal apa dia tidak menangguh? Dia bimbang. Mati itu tak bertangguh. Masa mati itu dia tidak bertangguh. Ke depan sesaat pun tidak, ke belakang berundur pun tidak. Renungkan kita. Renungkan kita, jangan sama ada kita ni menangguh ataupun tidak ibadah kita. Sebab tu dipesan oleh ulama ni, jangan menangguh. Tu ingat, ya. Ingat, orang siapa yang sering ingat mati, selalu sangat ingat mati, dimuliakan Allah 3 macam. Pertama, segera bertaubat. Kedua, terima apa yang ada, iaitu rezeki, tidak tamak. Dan yang ketiga, tidak tangguh ataupun dia tangkas, segera dia beribadah.
Sedang yang selalu lupa akan mati terkena 3 akibat. Akibatnya 3 macam. Siapa yang selalu lupa mati, tak langsung, kalau buat lupa mati, Allah kenakan dia 3 macam. Yang pertama, dikenakan perangai menunda-nunda taubat. Dia lupakan mati, Allah burukkan dia, kenakan dia perangai yang tunda-tunda taubat. Yakin sangat dia dengan umur dia panjang. Silap besar. Jangan kita tunda bab taubat. Teruskan. Jangan tangguh. Pastikan kita segera bertaubat. Yang kedua, tamak dalam rezeki. Orang yang selalu lupa pada bab mati, dia akan terkena yang kedua, iaitu tamak dalam rezeki. Tak cukup-cukup. Dia terlupa kematian dia. Macam dia boleh bawa mati. Langsung tak ingat mati, bukan bawa mati, dia ingat mati pun tak ingat. Allah kenakan dia dengan tamak. Tak ada bab syukur, tak ada bab qanaah. Tak ada langsung bab syukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, bila dia terlupa bab mati, Allah kenakan dia bab perangai malas beribadah. Suruh pun bayar, tak disuruh pun tidak. Buat tak tahu, bertenang saja bab ibadah. Jangan. Ini akibat ni, pasal apa? Dia lupa. Sering ingat, dia sering tak ingat mati. 3. Yang pertama, menunda-nunda taubat. Yang kedua, tamak dalam rezeki. Yang ketiga, beribadah. Beribadah malas. Terlalu malas dia. Nabi Isa AS biasa menghidupkan orang mati. Maka ditegur oleh orang kafir, engkau hanya dapat menghidupkan orang yang baru mati. Kemungkinan belum mati benar orang itu. Maka dicuba dihidupkan orang yang dahulu. Nabi Isa AS berkata, kamu pilih sendiri siapa yang kamu minta untuk saya hidupkan. Mereka berkata, hidupkan Sam bin Nuh AS. Maka Nabi Isa AS pergi ke kuburnya, dan di sana sembahyang 2 rakaat dan berdoa kepada Allah. Maka Allah menghidupkan Sam bin Nuh, sedang rambut kepala dan janggutnya telah putih. Maka ditanya, mengapa kamu berubah padahal waktu itu belum ada uban? Jawabnya, ketika saya mendengar panggilan untuk keluar, saya kira hari kiamat. Kerana itu rambut menjadi putih kerana ketakutan. Lalu ditanya, berapa lama kamu sudah mati? Jawab Sam bin Nuh, sejak 4,000 tahun dan belum hilang rasa pedihnya maut. Ni jawapan orang yang sudah mati, yang dihidupkan oleh Nabi Isa, yang dibantu oleh Allah Ta'ala sebagai mukjizat Nabi Isa yang hidupkan orang. Dah mati 4,000 tahun yang lepas, masih lagi belum hilang rasa azabnya maut ataupun pedihnya maut, sakitnya bab sakaratul maut. Dah 4,000 tahun dah mati. Bila nak dihidupkan tu, dia dengar suara nak menghidupkan dia, dia fikir dah hari kiamat, sampai berubah warna hitam rambutnya menjadi warna putih. Walhal dia mati, rambut dia masih lagi hitam. Tapi dengan ketakutan yang amat sangat, dia ingatkan kiamat berlaku, bertukar rambut tersebut menjadi warna putih. Tiada seorang mukmin mati melainkan ditawarkan kepadanya kembali hidup di dunia. Tetapi ia menolak kerana beratnya sakaratul maut. Kecuali orang yang mati syahid. Mereka tetap ingin hidup kembali ke dunia untuk berperang dan mati syahid lagi. Sebab mereka tidak merasakan sakitnya sakaratul maut. Juga kerana merasakan kebesaran kehormatan
orang yang mati syahid. Hebatnya mati syahid, ya, sampai berdoa untuk kembali lagi dihidupkan supaya dia dapat mati syahid lagi sekali. Tu renung kita hebatnya bab mati syahid. Ni. Tapi orang yang biasa, orang mukmin mati melainkan ditawarkannya, bila ditawarkan balik hidup di dunia, dia akan menolak kerana beratnya sakaratul maut. Sakitnya waktu dicabut nyawa. Ni kena renung. Orang biasa bukan mati syahid, dia akan meraung dia kalau boleh tak mau lagi hidup. Pasal apa? Dia takut bab kesakitan menghadapi sakaratul maut. Kecuali orang yang mati syahid. Orang yang mati syahid tidak menolak, mereka tetap ingin hidup kembali ke dunia untuk berperang dan mati syahid lagi sekali. Sebab mereka tidak merasakan sakitnya sakaratul maut kerana merasakan kebesaran kehormatan orang yang mati syahid di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ibrahim bin Adham ketika ditanya, "Mengapakah engkau tidak mengajar?" Jawabnya, "Saya masih sibuk dalam 4 macam. Bila selesai urusan 4 itu, saya dapat mengajar." Ditanya, "Apakah yang 4 itu?" Jawab Ibrahim Adham, "Yang pertama, saya sedang memikirkan yaumul mitsaq, ketika Allah menentukan anak Adam mereka itu ke syurga dan mereka ini untuk neraka. Saya tidak mengetahui saya tergolong mana golongan tersebut. Golongan mana saya di dalam yang disebutkan tu. Ya, waktu kita ditentukan kita sewaktu di yaum masang, Ibrahim Adam suruh kita fikir juga, ya, bukan untuk dia saja, untuk kita ni sebagai anak Adam, mereka ni untuk ke syurga ataupun untuk ke neraka. Kita ni nak ke mana sebenarnya? Ni kena renung kita bab golongan mana kita akan pergi, golongan mana akhirnya kita nanti. Yang kedua, Ibrahim Adham, saya memikirkan kejadian manusia ketika di perut ibunya, ketika akan diberi roh dan malaikat disuruh mencatat untung atau celaka. Saya pun tidak mengetahui dari golongan manakah saya. Bimbang ni. Waktu kita diciptakan, diberikan roh waktu di dalam perut ibu kita, kita tak tahu kita ni di golongan yang beruntung ataupun tidak. Tu kena renung kita. Banyak kita kena renung, kita kena bimbang, kita sepatutnya balik kepada bab syurga sebenarnya. Cari jalan macam mana nak menghala ke syurga. Yang ketiga, nanti malakul maut datang kepadaku lalu bertanya kepada Tuhan, apakah roh orang ini digolongkan orang muslimin atau bersama orang-orang kafir? Saya pun belum mengetahui bagaimana jawab Allah kepada malaikat. Itu yang kita bimbang juga. Kita bimbang bab ke mana kita waktu ditanya Allah Ta'ala oleh malaikat maut, nak dicampakkan ke mana kita ni, ataupun digolongkan ke mana, orang muslimin ataupun bersama orang kafir. Tengok pada perangai kita lah, perangai waktu kita hidup, ke mana kita sebenarnya. Adakah menghala kepada bab muslimin atau menghala masih lagi nak seronok dengan bab kekafiran kita. Dan yang keempat, Ibrahim Adham memikirkan, saya berfikir tentang ayat bermaksud, berpisahlah kamu dari hari ini ya orang yang derhaka. Surah Yasin ayat 59. Ayat Yasin nombor 59. Ibrahim Adham memikirkan, berpisahlah kamu hari ini hai orang yang derhaka. Wamtazul yaumil ayyuhal mujrimun. Saya belum mengetahui saya dalam golongan manakah sebenarnya. Waktu kita dipisahkan nyawa kita dengan
orang lain. Tu. Waktu kita dipisahkan nyawa kita dengan badan. Nyawa kita ke mana? Kita golongan mana? Ada golongan beruntung ataupun tidak? Golongan berhaka ataupun golongan yang tidak derhaka. Kita kena renung kita. Kalau boleh elakkanlah jadi pada bab jadi penderhaka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Abu Laid berkata, seorang untung, sungguh untung orang yang diberi Allah pengertian. Sungguh untung dia orang yang diberi pengertian Allah Taala. Untungnya pengertian dan disedarkan dari kelalaian. Untung, sungguh untung orang yang diberi Allah pengertian ataupun disedarkan dari kelalaian, ghafilin, dan dipimpin sehingga berfikir bagaimana bila mati. Untung orang yang begini. Pasal apa? Disedarkan. Sebelum mati dia dah sedar. Sebelum mati dia dah sedar daripada kelalaian. Kemudian sebelum mati dia dipimpin sehingga berfikir bagaimana bila mati. Untung orang ni. Maksudnya kita ni beruntung pasal dipimpin. Masih lagi boleh terpimpin, maksudnya dituntun ataupun dipimpin menghala kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum kita mati. Semoga Allah menjadikan penghabisan umur kami dalam kebaikan. Kita berharap, kita berdoa semoga Allah Ta'ala menjadikan penghabisan umur kita menjadi kebaikan, serta mendapat khabar gembira, sebab orang mukmin pasti mendapat khabar gembira mati, iaitu dalam ayat innallazina qalu rabbunallahu summa taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya orang-orang yang menegaskan keyakinannya dengan berkata, Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka tetap teguh di atas jalan yang betul, rendah malaikat kepada mereka dari semasa ke semasa, yakni dengan memberi ilham. Janganlah kamu bimbang, yakni dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap kamu. Dan janganlah kamu berduka cita, dan terimalah berita gembira bahawa kamu akan beroleh syurga yang telah dijanjikan kepada kamu. Kamilah penolong-penolong kamu dalam kehidupan dunia dan pada hari akhirat. Dan kamu akan beroleh pada hari akhirat apa yang diingini oleh nafsu kamu, serta kamu akan beroleh pada hari itu apa yang kamu cita-citakan pendapatnya. Tu. Ya. Kejadian yang tidak baik. Mohon komen suara. InsyaAllah, mohon komen ada gambar tidak. Ya, ulang balik insyaAllah. Ulang balik, ya. Minta maaf gangguan teknikal.
Sesungguhnya orang yang menegaskan keyakinan dengan berkata Tuhan kami, ya, ayat Fussilat ayat 30 hingga 31. Yang menegaskan keyakinannya dengan berkata Tuhan kami ialah Allah. Kemudian mereka tetap teguh di atas jalan yang betul. Akan turunlah malaikat kepada mereka dari semasa ke semasa dengan memberi ilham. Janganlah kamu bimbang dari keluarga, dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap kamu. Dan janganlah kamu berduka cita. Dan terimalah berita gembira bahawa kamu akan beroleh syurga yang telah dijanjikan kepada kamu. Kamilah penolong-penolong kamu dalam kehidupan dunia dan pada hari akhirat. Kamu akan beroleh pada hari akhirat apa yang diingini oleh nafsu kamu. Serta kamu akan beroleh pada hari itu apa yang kamu cita-citakan mendapatnya. Fussilat ayat 30. Kita jangan bimbang. Memang balasan Allah Subhanahu Wa Taala hebat. Hanya kita kena renung janji Allah. Allah pasti tepati. Maksudnya Allah menunggu taubat kita. Allah menunggu doa kita. Kita yang jangan berputus asa. Surah Fussilat ayat 30 hingga 31. Khabar gembira itu 5 macam. Khabar gembira itu ada 5 macam, iaitu yang pertama untuk kalangan awam dari mukmin dan dari mukminin, ya, diberitahu jangan takut, kamu tidak akan kekal dalam neraka, bahkan kamu tetap akan mendapat syafaat para nabi-nabi dan orang-orang solihin. Dan jangan sedih dan berduka atas kekurangan pahala. Kamu pasti masuk surga. Dan kita cari awal, kita mohon kepada Allah Ta'ala, mohon kita dilindungi daripada bab neraka. Itu yang kita berdoa tiap kali kita sembahyang, zikir dia, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Yang kedua, untuk orang yang ikhlas, kamu jangan khawatir kerana amalmu telah diterima. Jangan sedih terhadap kurangnya pahala, kerana kamu pasti mendapat pahala berlipat ganda. Ya, orang yang ikhlas, jangan kita bimbang, jangan khawatir kerana amal kita telah diterima, dan jangan sedih terhadap kurangnya pahala, kerana kamu pasti mendapat pahala berlipat ganda. Untuk orang-orang yang bertaubat, kamu jangan khawatir terhadap dosa-dosamu. Maka semua sudah diampuni. Jangan sedih terhadap pahala. Pasti kamu dapatkan atas amalmu sesudah taubat. Dan yang keempat, orang-orang zahid. Kamu jangan khawatir masyar ataupun hari hisab. Jangan berduka sebab tidak akan dikurangi pahalamu, ya, yang berlipat ganda itu. Terimalah khabar gembira bahawa kamu akan masuk syurga tanpa hisab. Orang-orang yang zuhud, jangan kita bimbang. Tak dikurangi pahala, berlipat ganda. Dah tak kurang, tapi dilipat kali ganda. Akhir sekali, untuk para alim ulama yang mengajarkan kebaikan pada manusia, kamu jangan takut dari dahsyatnya hari kiamat. Jangan berduka sebab Allah akan membalas amalmu dengan syurga, juga orang-orang yang mengikuti jejakmu. Yang mengajar, tok guru tak payah bimbang pasal dia dalam kebaikan, mengajar kebaikan. Jangan takut pada hari kiamat. Jangan berduka sebab Allah akan membalas amalannya dengan syurga, juga orang-orang yang mengikuti jejakmu. Sikit lagi, dan sesungguhnya untung orang yang mendapat berita gembira pada ketika matinya, sebab berita gembira hanya untuk orang mukmin yang baik amal perbuatannya. Maka turunlah malaikat kepadanya lalu bertanya, siapakah kamu? Kami tidak melihat muka yang lebih elok dari kamu dan yang lebih harum dari baumu. Jawab malaikat, kami dahulu
kami dahulu kawanmu untuk mencatatkan amalmu ketika di dunia, dan kami juga menjadi kawanmu di akhirat. Allah, malaikat tu follow kita sampai akhirat besok, ya, yang catat amalan kita. Maka seharusnya orang yang berakal sedar dari kelalaiannya, ya, sedar dari kelalaian. Orang yang berakal pastikan kita sedar. Dan tanda kesedaran itu ada 4. Yang pertama, mengatur urusan dunia dengan tenang dan berasa masih banyak lagi waktu. Bab dunia diaturkan secara tenang, ya, tidak kelang kabut, pasal mengingati masih lagi banyak masa. Yang kedua, orang yang sedar dari kalangan tu, tidak tanda-tanda kesedaran tu. Yang kedua, memperhatikan urusan akhirat dengan cermat dan sungguh kerana berasa waktunya mendesak dan tidak dapat ditunda. Ini orang yang sedar dari kelalaian, dia mengaturkan urusan akhirat dengan menyungguh ataupun cermat, kerana waktu yang ada terlampau mendesak. Ini mengingatkan kita. Yang ketiga, orang yang sedar dari kelalaian ialah mengatur urusan agama dengan rajin-rajin mencari ilmunya. Tu, ya, mengatur urusan agama, rajin-rajin mencari ilmunya. Yang keempat, bergaul dengan sesama makhluk dengan saling nasihat dan sabar. Tu, ya, dia tidak sombong dengan sesama makhluk dan sama-sama memberi nasihat, dan ada bab sabar. Dan yang paling utama ialah orang yang mempunyai 5 sifat. Pertama, tekun beribadah kepada Tuhan. Orang yang sedar dari kelalaian, dia tekun. Sifatnya tekun beribadah kepada Tuhan. Yang kedua, sangat berguna terhadap sesama manusia. Perangai dia hebat, memang ada bab gunanya dengan ada fungsi dia dengan manusia. Yang ketiga, semua orang berasa aman dari gangguannya, tidak mengganggu apa-apa pun, ya, aman dengan dia. Dan yang empat, tidak ada iri hati terhadap hal orang lain. Dan yang kelima, selalu bersiap untuk menghadapi maut. Ketahuilah saudara bahawa kami dijadikan untuk mati dan tidak dapat lari daripadanya. Firman Allah SWT, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Engkau akan mati dan mereka juga akan mati. Az-Zumar ayat 30. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, kullan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti awil qatli wa idzan la tumatta'una illa qalila. Maksudnya, katakanlah tidak akan berguna bagimu lari menghindarkan maut jika kamu lari dari mati ataupun perang. Kerana demikian keadaannya, maka kewajipan seorang Muslim harus siap-siap benar untuk maut sebelum tibanya. Ya, kita sebagai Muslim, kita bersiap-siap sebenarnya dengan bab kematian kita. Firman Allah lagi, fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Inginkanlah mati jika engkau benar-benar dalam imanmu. Al-Baqarah ayat 94. Bila kita betul-betul beriman, kebenaran iman kita, kita memang inginkan mati. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Dan mereka tidak ingin mati kerana mengetahui amal kejahatan dirinya. Al-Baqarah ayat 95. Siapa yang ingin mati, ya, siapa yang tak ingin mati pasal apa? Perangai kejahatan dia yang dia lakukan selalunya. Dalam kedua ayat ini, nyatalah Allah menjelaskan bahawa seorang yang benar-benar iman ikhlas kepada Allah tidak gentar akan mati. Bahkan orang munafik ia akan lari dari maut kerana berasa amal perbuatannya yang sangat buruk. Ini jadi orang munafik, dia akan berlarian untuk mengelakkan bab mati. Takut dia. Abu Darda radhiyallahu berkata, saya suka pada kemiskinan, kerana itu sebagai tawaduk merendah diri kepada Tuhanku. Dan aku suka penyakit sebab ia sebagai penebus dosa. Dan saya suka kepada mati kerana rindu kepada Tuhanku. Abu Darda. Hebatnya Abu Darda.
Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, tiada seorang yang hidup melainkan mati, itu lebih baik baginya. Jika ia baik, maka firman Allah Ta'ala bermaksud apa yang disediakan oleh Allah lebih baik bagi orang yang bakti taat. Al-Imran ayat 198. Ia derhaka, maka firman Allah Ta'ala, sesungguhnya membiarkan mereka supaya bertambah dosa dan untuk mereka bersedia seksa yang sangat hina. Al-Imran ayat 178. Anas radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, mati itu bagaikan kenderaan seorang mukmin. Al-mautu rahitul mukmin. Ibnu Mas'ud berkata, Nabi SAW ditanya, siapakah mukmin yang utama? Jawab Nabi SAW, yang terbaik budi akhlaknya. Dan mukmin yang manakah terkaya? Jawabnya, yang banyak ingat mati dan baik persediaannya. Nabi SAW bersabda, orang yang sempurna akal ialah yang selalu bermuhasabah atas dirinya, beramal untuk bekal sesudah mati. Sedang orang yang bodoh ialah yang selalu menurutkan hawa nafsunya dan mengharap pengampunan Allah, yakni tanpa amal. Ni, ya. Bukan saya tulis, kitab tertulis ni. Alhamdulillah, selesai beratnya maut untuk dan kengeriannya untuk Masjid Faizin Desa Jaya Kepong. Mudah-mudahan pengisian ini dapat kita bawa untuk sebagai persediaan kita menghadapi kengerian. Kita akan sambung untuk masjid bulan depan online, insya-Allah. Kalau tak ada online, kita sambung seksa kubur, ya, seksa kubur dan dahsyatnya, insya-Allah. InsyaAllah kita habiskan dengan tutup dengan majlis ilmu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anish syarri bina wa wadina fid din wa dunya wal akhirah. Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su ya Allah. Bismillahi masyaallah man kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka bi barakati syarifa an tuhimma ladunya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah subuh besok di surau, di Masjid Kampung Sawah, InsyaAllah. Masjid Kampung Sawah, kuliah subuh, InsyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.